Bukan ganteng. Terima kasih Tan Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengambil bahagian dalam perbahasan berkenaan dengan Akta Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia 2004. Saya yakin dan percaya pihak kerajaan apabila membawa untuk kita bincangkan akta ini, terutama di dalam menubuhkan berkenaan dengan pasukan sukarela maritim, sudah tentu yang difikirkan ialah soal aspek keselamatan dan juga berlakunya pencerobohan. Selalu kita tengok wakil-wakil daripada ahli-ahli parlimen Sabah yang selalu membangkitkan Futatan. Futatan jarang bangun sebab ni. Selalu kalabakan selalu bangun. Yang membangkitkan soal bentuk pencerobohan. Jadi saya bersetuju dengan pandangan yang dikemukakan oleh Kuala Krai tadi. Kalaulah aspek keselamatan yang ataupun pencerobohan yang berlaku di dalam perairan kita ini, perkara ini perkara yang perlu diambil serius, terutama dalam apabila kita nak bincang bajet nanti, kerana aspek keselamatan, kesihatan, pendidikan, ini perkara yang tidak boleh kita kompromi sebenarnya. Kalau memerlukan bajet yang lebih, perlu diberikan kepada beberapa kementerian ini, kerana ia adalah merupakan survivor ataupun masa depan negara kita. Dan kita sebagaimana yang kita maklum, untuk nak mengawal laut ini bukan satu perkara yang senang, perkara yang begitu sukar sekali. Kalau kita tengok untuk kita nak kawal sempadan antara Golok dengan Malaysia pada hari ini pun, apabila pagar lebih kurang ada 95 km, yang kawasan yang tidak berpagar itu pun kita lihat banyak penceroboh-penceroboh yang lalang, dan di situlah juga berlakunya tentang jenayah-jenayah dan sebagainya. Maka lebih-lebih lagi laut yang tidak, yang sudah tentu agak sukar untuk kita nak kawal. Kerana kalau laut ini diceroboh dengan mudah, kerana laut ini merupakan tempat yang kita tahu di situlah orang nak seluduk orang. Pemerdagangan manusia itu agak mudah situ, walaupun melalui darat pun ada, tapi melalui laut agak mudah untuk melari barang-barang daripada cukai kastam, seperti mana bahan-bahan okok kretek yang kita tahu. Tapi malangnya di sana ada pula kumpulan-kumpulan disebut sebagai tonto, tolong orang, tipu orang, yang telah menjadi informal untuk nak membantu supaya berlakunya penyedupan ini agak mudah. Apabila maritim kata pasukan keselamatan kita nak serang, dia sudah hari itu dia tak bekerja. Maknanya macam soal itu perkara yang perlu kita nak atasi. Begitu juga kita laut ini merupakan tempat yang kita lihat juga dadah hari ini pun antara tempat yang selalu menjadi tempat penyeludupan penyeludup dadah yang masuk ke dalam negara kita. Sebab tu kita lihat majoritinya, kalau kita tengok di kawasan-kawasan di pantai ataupun di kawasan-kawasan nelayan ataupun pantai sebagainya, situlah tempatnya membiak dadah, penagih-penagih dadah, kerana ia merupakan tempat yang selalu dibawa masuk ke sana. Tan Sri Speaker, saya nak menguatkan beberapa perkara yang berkaitan dengan hal ini. Ialah satu, ialah berkenaan dengan apakah modul yang nak diperkenalkan terutamanya kepada sukarelawan dan juga kepada pasukan kadet ini sendiri. Kita tak naklah macam kami ahli parlimen diberikan dengan jawatan kenal, cantik pakai tu. Terima kasihlah kepada menteri yang beri. Tapi malangnya kami pun tak tahu pun dah nak buat. Kami takut macam orang panggil apa, kita duduk di kawasan pendalaman tu, elektrik tak masuk lagi, duit banyak beli peti air. Jadi pakat bubuh dalam peti air itu, orang kata apa, baju. Jadi kita harapkan kalau boleh pihak menteri, bolehlah maknanya beritahu kepada kami untuk buat kurang-kurangnya asas-asas lah yang kami tahu sebagainya. Dan kita harapkan juga benda yang nak diwujudkan ini ialah merupakan satu modul yang perlu diperkemaskan
untuk kita bekalkan kepada sukarelawan kita dan juga kadet-kadet yang ada di pusat pengajian tinggi ataupun di sekolah. Yang keduanya ialah kita mengharapkan supaya apa modul-modul ini dibina dengan persiapan dari segi fizikalnya, mentalnya, spiritualnya dan ilmunya. Ini penting. Kalau mereka juga tidak mempunyai asas begini, kita bimbang. Takut mereka tidak tahan dengan ujian-ujian. Satu ujian yang bentuk kita sebut dan macam sebutkan oleh Jerantuk tadi, dari segi sudut keselamatan, persiapan sebagainya. Yang keduanya kita bimbang juga, takut mereka ini tidak tahan dengan ujian seperti mana apa dapat rasuah ataupun sogokan sebagainya, menyebabkan mereka melepaskan apa sepadan kita itu dengan mudah. Sebab itu ini perkara yang perlu ditekankan dalam bentuk modul-modul ini, perlu diberikan. Dan yang keduanya kita harapkan jugalah dari segi pasukan sukarela ini jangan adanya unsur-unsur politik. Kalau boleh kami pun, kalau daripada orang-orang PAS ni sendiri pun, kita berminat. Kalau ada di kalangan orang kita yang berminat untuk menyertai, kalau di offer. Jadi kita harapkan tidak ada unsur politik ni, unsur-unsur patriotik untuk mempertahankan keselamatan negara merupakan tanggungjawab kepada kita bersama. Dan apa ada yang tanda dan akhir sekali ialah berkenaan dengan apa kadet cukup cantik. Dan saya rasa ni kadet ni benda yang sudah pun banyak, kadet bomba ada, kadet polis ada. Ini salah satu lagi daripada perkara-perkara yang bukan saja pada saya lah, pasukan kadet ni bukan saja untuk di sekolah. Kalau boleh remaja-remaja sendiri yang apa sudah pun habis untuk sekolah, mereka juga digalakkan kurang-kurangnya dapat memenuhi program-program harian mereka supaya mereka tidak buang masa ataupun lepak terlibat dengan kegiatan-kegiatan yang tidak bermoral ini. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker. Terima kasih kepada Menteri. Menteri. Kau sedang.